guru-guru ni sebenarnya dia cuba tak nak terasa hati tau. Sebab dia akan melibatkan apa? Melibatkan keberkatan ilmu tu sendirilah. Right. Ni macam biasalah kita punya gadget, peralatan mengajar tak cukup. Mungkin sebelum ni kita tak ada laptop yang proper, internet yang kurang kurang laju dekat tempat-tempat yang berbeza kan. Tengah nak sesuaikan ini dengan apa kehendak murid-murid kita. Dia nak belajar style macam mana kan. Kalau kat sekolah tu kalau kita ajar maksudnya style yang itu mungkin tak boleh terima waktu online. Itulah cabaran dia. Tapi memang taklah rasa ambil penilaian exam tu 100% sebab kita tak tahu tahap kejujuran murid-murid alamin tahap macam mana. Tapi maklumat tanda sebaik mungkin je lah. Dan bila dah tanda tu, gembira tu ada tapi berpada-pada. Tanda online ni dia sangat sangat struggle lah maklumat rasa. Lagi-lagi kalau tak ada internet. Sebab kita nak loading soalan tu pun satu hal. Lepas tu dah loading soalan, nak menanda sebab kalau kita dengan kalau kita nak menanda guna laptop, dia tak boleh nak marking tau. Kalau nak marking kena guna phone. Phone kalau phone yang kecil je ni memang nampak ke tak nampak? Ah macam ni kan. Sebab maklumat boleh tahan muda kan. Kalau cikgu-cikgu yang dah berusia macam mana kan? Lagilah susah nak pandang, ha, berpinah mata kalau yang karangan 50 surat kan. Macam sejarah ke, macam BM ke. Kalau kimia tak ada isi, tak ada masalah. Ah macam tu. Mungkin murid pun kita faham, kadang-kadang ada murid yang kamera dia tak berapa nak okey. Dia ambil gambar pun blur, dia ambil gambar pun tak sharp kan. Kita zoom-zoom, kita dah zoom-zoom pun dia tak nampak. So kita reda je lah, kasyaf je lah macam tu. Semua kita maklum, adab belajar kan, betul tak? Adab belajar maksudnya kena masuk sebelum guru masuk. Kalau guru tanya, jawab kan. Buka je lah kamera tu, antum takkanlah belajar sambil baring-baring kan. Macam tak proper kan. Dia memanglah kita online sejam, tapi taklah bermaksud sejam tu adalah tempoh menerima ilmu semata-mata. Faham tak? Jadi dalam masa 10 minit awal kelas, biasanya kita ada ambil kehadiran, bagi refresh dulu main game ke, bagi cergas sikit kan. Pastikan murid tu langkah dah bersedia, ada buku dalam mata, ada alat tulis dalam mata. Macam tu. Sebab kalau kat sekolah pun, buku bawah meja pun nak keluarkan pun lama. Apatah lagi online kan. Mana-mana buku tak nampak. Bukan masalah online ke tak online. Maksudnya terasa hati tu mungkin ada. Tapi sebagai seorang guru, kita cuba, guru-guru ni sebenarnya dia cuba tak nak terasa hati tau. Sebab dia akan melibatkan apa? Melibatkan keberkatan ilmu tu sendirilah kan. Jadi kalau terasa hati pun just fikir positif, mereka masih muda, tak matang, tak berfikir panjang, macam tu je. PDPR ni maklumat pandang sebagai tidaklah mengejar silibus semata-mata. Kalau boleh nak anak murid tu masuk, at least masuk dan happy. Dia tak maklumat tak expect pun antum dapat serap semua apa yang maklumat ajar, tak pun. Tapi sekurang-kurangnya dapat sesuatu. Sikit pun jadilah. Kalau form 5 taklah, Mak Limah tak buat macam tu lah. Maksudnya hantu memang kena struggle lah. Memang tak boleh nak kata apa. Untuk Mak Limah masukkan ni untuk kelas form tu lah. Yang Mak Limah ajar sains kan. Jadi masuk kelas tu kadang-kadang Mak Limah rasa Mak Limah ajar dalam 15 minit je. Yang lain-lain tu macam macam update, sembang-sembang macam tu, bagi diorang rasa break the ice and then have fun dengan kelas tu. Maksudnya kita kaitkan sains tu dengan kehidupan seharian, taklah semata-mata silibus saja.